نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير، النفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه، آمين اللهم آمين. الحديث التاسع والعشرون، طريق النجاة. Tajuk besarnya adalah jalan keselamatan. Jalan yang membawa seseorang kepada keselamatan di dunia dan juga di akhirat. Bila berbicara tentang an-najah, tentang keselamatan, maka terbagi kepada dua bahagian. Yang pertama keselamatan di dunia, yang kedua adalah keselamatan di dunia dan juga di akhirat. Ada orang boleh selamat di dunia, tapi ia tidak selamat di akhirat. Selamat di dunia maksudnya dia hidup senang, tak ada mengganggu, dia tak sakit, dia hidup aman, tapi dipenuhi dengan perbuatan-perbuatan maksiat, maka dia boleh selamat di dunia tapi tak selamat di akhirat. Orang zalim kepada orang lain yang tak terhukum di dunia, belum tentu ia tak dihukum di akhirat. Namun orang yang dia mencari keselamatan di akhirat, dia akan selamat di dunia. Walaupun di dunia dia susah, walaupun di dunia dia dizalimi, walaupun di dunia disakiti, bila yang dicari keselamatan di akhirat, maka dia akan selamat di dunia dan juga di akhirat. عن معاذ ابن جبل رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار. Rasulullah, beritahukan padaku tentang amal perbuatan yang memasukkan aku ke dalam syurga dan menjauhkan aku daripada api neraka. Merujuk kepada firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Setiap yang bernyawa pasti akan mati, dan kamu pasti akan diberi balasan sesuai dengan amal perbuatan kamu. Di dunia untuk beramal, di dunia untuk bekerja. Kerja kita dengan Allah Subhanahu wa taala di dunia dengan amal taat dan meninggalkan maksiat. Gajinya akan diberikan oleh Allah yang hakiki di akhirat nanti sebagai balasan, karena dunia daru amal wal akhiratu darul jaza. Dunia ini tempat untuk beramal, akhirat tempat untuk menerima balasan. Wa innamal jazaa'u min jinsil amal. Balasan di akhirat itu bergantung kepada amal apa yang kita lakukan di dunia. Kalau amal baik yang dilakukan di dunia, balasan di akhirat pun juga kebaikan. Kalau amal maksiat dilakukan di dunia, maka hukuman di akhirat akan diberikan. Fahimtum? Hada berkenaan dengan hubungan antara dunia dengan akhirat. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang orang yang retired, atau orang yang retired, yang pensiun. Ya kan? Bila orang itu pensiun atau pensiunnya, pensiun. Bila umur 63 tahun, mungkin 60 tahun kan. Itu kalau kerja di dunia. Kalau kerja dengan orang di jabatan-jabatan di dunia, baik itu di pejabat awam ke, baik itu di kementerian ke, baik itu sebagai ketua ke, baik itu sebagai apapun, ada dia punya masa tertentu. Satu masa dia akan retire. Tapi menurut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang berada di dunia ini retire-nya bila meninggal dunia. Sebelum meninggal dunia tak ada retire, dia kena bekerja. Oleh hada beliau bersabda ketika orang itu meninggal dunia, katanya mustarihun atau mustarahun, orang ini sedang rehat, retired,
atau orang lain yang selamat daripada kejahatan orang ini. Nah, ketika meninggal dunia di bawah jenazahnya itu, ini orang sedang rehat ke, yakni menuju tempat dia punya pension, nak tempat rehat, nak tempat menikmati apa yang sudah ditanam selama ini. Faham dong? Jadi di dunia ini walaupun tubuh badan tak boleh bergerak tapi masih sadar, solat masih diwajibkan selagi dia masih sedar. Tak boleh gerakan untuk rukuk dan sujud dengan anggota tubuh badannya. Kalau tak boleh berdiri, duduk. Tak boleh duduk, berbaring. Tak boleh menggerakkan kepalanya, gerakkan matanya. Tak boleh gerakkan matanya, gerakkan hatinya. Tak boleh baca dengan lisan, baca dengan hati. Selagi masih sedar, selagi akal masih ada, wajib dia solat. Faham tu? Oleh sebab itu tidak ada excuse orang untuk tidak solat dalam kondisi apapun, kecuali bila ia dalam keadaan hilang akal, hilang kesedaran. Rufi al-qalamu an thalath, anil naim hatta yastayqidh, wa anil sabi hatta yahtalim, wa anil majnuni hatta yufiq. Pena Allah diangkat daripada 3, maknanya tak dicatat perbuatan orang tu. Orang tidur sehingga dia bangun, orang budak bayi masih kecil belum baligh sehingga dia baligh, dan orang gila sehingga dia sedar. Selagi dia masih sedar, wajib untuk solat. Wajib untuk zakat kalau dia masih punya duit. Dia tak boleh menguruskan dekat hospital, yang lain boleh menguruskan. Ahli warisnya ke siapa ke, wajib keluarkan zakat. Wajib ke puasa, wajib. Dia dah terbaring tak boleh dia berpuasa, keluarkan mud sebagai ganti daripada puasa. Wajib ke pergi haji, wajib. Macam mana nak pergi haji, dia terbaring dekat hospital? Tunggu sampai dia sembuh. Kalau memang tak boleh sembuh, maka gantikan haji badal, orang lain menggantikan hajinya. Wajib mesti. Selagi masih sedar, otaknya masih waras, wajib melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang terbaring dekat hospital dilarang ke mengumpat, lari darah mengumpat, wajib menghindarkan umpatan itu. Dia terbaring, kalau dia boleh bercakap dengan mulutnya mengumpat orang, dosa juga, hatta dia terbaring di hospital. Tetap kewajiban, perintah dan larangannya Allah ditetapkan kepada orang itu selagi masih akal fikirannya waras, dan akan dicatat perbuatannya. Faham dong? Oleh sebab itu hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala dalam kita beribadah ini tiada retirednya, kecuali kalau sudah terpisah ruh daripada jasad. Faham dong? So dalam hal ini Mu'ad bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, tunjukkan kepada aku amal yang membawa aku ke syurga dan menjauhkan aku daripada api neraka. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Barang siapa yang dijauhkan oleh Allah daripada api neraka, 1. Kemudian dimasukkan ke dalam syurga, 2. Baru dia akan dikatakan berjaya. Faham dong? Ada kalanya orang itu kalau keluar daripada syurga dia risau, keluar daripada neraka. Macam itu ada satu orang itu kan, orang yang terakhir dikeluarkan oleh Allah daripada api neraka. Perbuatannya terlalu teruk di dunia, so dikeluarkan daripada api neraka karena masih ada zarrah daripada iman, karena masih ada sebiji atau sebesar biji atom daripada iman. Dikeluarkan daripada api neraka dan dimandikan dengan air nahrul hayah, dimandikan dengan air kehidupan. Jadi kulit badan yang terbakar itu ketika dimandikan, dia kembali menjadi kulit badan yang sempurna. Kemudian ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang kamu mahu? Ya Allah, cukup engkau dah keluarkan aku daripada neraka ini dah, alhamdulillah. Subhanallah, hatta tak masuk syurga pun waktu itu orang sudah gembira. Apa sebabnya? Disebabkan oleh karena terselamat daripada pedihnya azab api neraka yang tak terbayangkan azab itu. Mungkin di dunia dia gunakan matanya untuk hal-hal yang tak elok, mungkin di dunia dengan pandang orang lain dengan pandangan hina,
Mungkin digunakan tangannya untuk chat dengan orang-orang yang diharamkan untuk berinteraksi dengan mereka, dengan perempuan bukan muhrim ataupun dengan siapapun juga yang melakukan kata-kata melangkaui adab dan sopan santun, komen yang tak elok mungkin, ya kan? Bukankah kita dalam hadis ini katakan ketika orang itu campakkan ke dalam air neraka karena mulutnya, mungkin dia komen, mungkin dia tulis komennya dalam bentuk tulisan. Fahimtum fil hadis katanya wa inna rajula la yatakallamu bi kalimatin la yulqi laha balan. Ada orang bercakap satu kalimat, dia mungkin tak peduli dengan kalimat yang dia cakap, dengan kalimat tu dia masuk neraka jahanam, satu kalimat. Fahimtum? Ini kerajaan-kerajaannya Allah Subhanahu wa taala. Ini dunia, bumi-buminya Allah Subhanahu wa taala. Yang maha raja adalah Allah Subhanahu wa taala. Semua itu adalah hamba kepada Allah, siapapun ia. Mau ustaz, mau murid, mau mudir, mau bukan mudir, mau penasehat, mau bukan penasehat, CEO dengan bawahan, ketua dengan bawahan, pemimpin dengan yang dipimpin, raja dengan yang dipimpin oleh raja, semua mahkum. Semua itu adalah makhluk kepada Allah yang akan bertanggung jawab kepada Allah tanpa terkecuali. Bukan karena ustaz, ini tak payah dihukum sudah. Bukan karena dia syekh, ini syekh oke elok lah. Kan berhadap dulu. Mau syekh, mau ustaz, mau habib, mau siapa, semua. Mau murid, mau Melayu, mau orang Arab, mau orang Eropa, mau orang Jepun, mau orang mana, semua dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Paham? Mau bangsa apapun juga. Semua di hadapan Allah sama. Apa yang membedakan? Takwa. Di hadapan Allah ini manusia, sama-sama manusia. Mau lebih mulia daripada siapa? Kita sama-sama daripada Nabi Adam kan? Faham tuh? So, jadi semua akan bertanggung jawab di hadapannya Allah Subhanahu wa taala, hatta satu kalimat. احفظ لسانك أيها الإنسان لا يلدغنك إنه ثعبان كم في المقابر من قتيل لسانه كانت تخافه لقاءه الشجعان. Jaga kau punya mulut. Sesungguhnya dia umpama ular yang boleh menyengat kepada kamu. Olehada kata baginda Rasulullah, man hafidha li, man dhamina li ma baina lihyaihi wa ma baina fakhidaihi dhamintu lahu al-jannah. Siapa orang yang jaga di antara dua bibirnya, lidahnya, mulutnya, dan yang menjaga di antara dua kakinya, yaitu kemaluannya, maka aku jamin dia masuk syurga. Ini garanti daripada Nabi SAW untuk masuk syurga. Apa katanya? Mulut dan kemaluan. Artinya yang banyak menyebabkan orang masuk neraka, mulut dan kemaluan. Faham dong? Walihada seseorang itu diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjaga dua ini. Menjaga mulutnya, menjaga kemaluannya dari hal-hal yang boleh membawa kepada apa yang dilakukan oleh mulut dan apa-apa yang boleh dilakukan kemaluan. Menjaga mulut daripada dusta, jangan berkawan dengan orang berdusta. Menjaga mulut daripada berdusta, jangan mudah dengar orang-orang dusta. Menjaga mulut daripada mengumpat, jangan berikan telinga untuk mendengarkan orang mengumpat. Menjaga mulut daripada memaki, jangan bersetuju kalau ada orang maki orang lain. Itu menjaga mulut. Menjaga mulut itu karena menjaga dulu telinganya daripada hal-hal yang boleh menyebabkan mulut bercakap. Karena mulut ini hanya laluan saja. Menjaga kemaluan daripada hal-hal yang dilarang, daripada mukaddimahnya, daripada melihat gambar yang tak betul, daripada melihat aurat perempuan atau orang laki-laki dan seterusnya, kena jaga itu. Wala taqrabu zina, jangan mendekati, kamu mendekati dulu, dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim. Faham dong? Orang kalau mendekati tempat-tempat terlarang lama-lama akan masuk. Faham
tuh. Oleh hadza diingatkan di sini orang lelaki itu sudah khalas, kita tak mau sudah sudah keluar daripada api neraka, terima kasih ya Allah, tak mau dah. Alhamdulillah, dia bersyukur karena selamat daripada api neraka. Ada apa-apa permintaan? Katanya, tak ada ya Rabb, tapi kalau boleh aku nak dekat dengan pintu syurga supaya aku boleh nampak syurga. Melihat dirinya tak layak masuk ke dalam syurga. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, jangan-jangan nanti kalau aku kasih kepada kamu, kamu dekat dengan pintu syurga, nanti kamu nak benda yang lain lagi. Ternyata ya Rabb, aku tak nak apa-apa lagi. Cukup aku dekat dengan pintu syurga dah cukup aku bersyukur. Kata lelaki itu. Maka dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala permintaannya. Didekatkan dengan pintu syurga. Dalam hal ini lelaki tadi itu sudah merasa bersyukur karena selamat daripada api neraka, walaupun tak masuk syurga. Nak gambarkan betapa dahsyatnya azab api neraka. Ketika saat dikeluarkan pun dia sudah bersyukur. Dia bersikap demikian disebabkan dia merasa tak layak untuk masuk ke dalam syurga, disebabkan terlalu banyak dosa yang ia lakukan, sehingga dia merasa malu meminta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk masuk ke dalam syurga karena melihat pada perbuatannya yang terlalu banyak maksiat dilakukan oleh dia. Maka pada akhirnya didekatkan oleh Allah dengan satu tempat yang dekat dengan pintu syurga. Nampak daripada pintu syurga orang-orang sedang menikmati kenikmatan dalam syurga. Dia pun hari-hari tengok macam tu. Kalau tengok hal-hal yang seronok, maka dia ingin pun juga untuk masuk dan merasakan keseronokan itu. Akhirnya diminta kepada Allah, ya Allah, kalau boleh aku masuk pintu syurga itu sikit depan pun tak apa, dia kata. Karena rahmat yang Allah Subhanahu wa taala dan sifat Allah itu maha merahmati kepada hambanya, maka hamba tadi dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga, katanya yang luasnya 10 kali ganda daripada luasnya bumi ini, daripada rahmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kenikmatannya. Tapi dalam nerakanya betapa dahsyatnya, dia merasakan kesakitan yang luar biasa. Faham tuh? Oleh hadza kata Mu'adz bin Jabal, ya Allah, tunjukkan aku kepada amalan yang masukkan aku ke dalam syurga dan menjauhkan aku ke dalam neraka. Faham tuh? Jadi nak masuk syurga tanpa masuk neraka. Orang masuk syurga selepas masuk neraka sakit luar biasa, azab itu dahsyat di neraka. Tapi kalau orang masuk dalam syurga tak masuk neraka, kan itu satu anugerah yang amat luar biasa. Semoga Allah Subhanahu wa taala masukkan kita ke dalam syurga tanpa melalui neraka, tanpa melihat dengan penglihatan yang menakutkan tentang neraka. Walaupun setiap orang daripada manusia pasti akan melintasi neraka Jahannam, wa minkum illa wariduha. La ilaha illallah. Wa minkum illa wariduha. Masing-masing daripada kamu pasti akan masuk, maksudnya lalu, ketika jembatan yang terbuat daripada rambut dibentangkan di atas neraka untuk lalu. Walaupun tak masuk dalam neraka, tapi nampak betapa dahsyatnya itu neraka. Kalau Sayyidina Abdullah ibn Rawahah, salah seorang pemimpin yang dilantik oleh Nabi untuk memimpin pasukan dalam peperangan Mu'tah. Dalam peperangan Mu'tah. Maka Abdullah ibn Rawahah dia menangis, katanya. Kata ditanya, ya Abdullah bin Rawaha, kenapa kamu menangis? Kamu takut mati ke? Katanya, aku bukan takut mati, tetapi aku risau firman Allah yang Allah berfirman, wa minkum illa wariduha. Setiap kamu pasti akan melintasi neraka Jahannam. Dan sesungguhnya demikian itu hatman maqdiyah, itu ketetapan yang Allah tetapkan kepada semua makhluk untuk lalu. Dan jembatan itu sirat di atas neraka Jahannam. Saya tak tahu masa saya lalu itu saya akan
dapat lepas ke atau saya jatuh ke neraka. Sementara dia sahabat Nabi, sementara dilantik oleh Nabi sebagai panglima perang, tak dilantik kecuali Nabi percaya. Dan tak mungkin orang dipercaya oleh Nabi orang yang tak baik. Dan dia sudah mendapat kabar gembira untuk masuk dalam syurga, itu pun dia takut. Saya tak tahu saya akan lepas ke atau tak lepas. Kita perlu belajar daripada sahabat Nabi seperti ini. Kalau itu sahabat yang sudah dijamin masuk syurga pun takut, apatah lagi kita, tak ada seorang pun daripada kita yang terjamin. Jaga mata daripada maksiat, mulut daripada maksiat, telinga daripada maksiat. Ini anggota badan ini dulu kena jaga dulu. Naam, laqad sa'alta an 'azimin wa innahu la yasirun 'ala man yassarahu Allah. 'Ala man yassarahu Allah ta'ala alaih. Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Mu'adz, wahai Mu'adz, kamu telah bertanya soalan yang amat besar, yang amat agung. Seakan-akan Nabi ingin memberitahukan, wahai Mu'adz, soalan kamu yang kamu bertanya tentang amalan yang memasukkan ke dalam syurga dan menjauhkan kamu daripada api neraka, ini soalan bukan sembarang soalan. Dia soalan yang teramat besar. Dia soalan yang cukup berat. Soalan ini yang tak terbayangkan betapa pentingnya seseorang untuk mengetahui. Karena tak seorang pun daripada kita yang boleh menjamin dirinya termasuk ahli syurga. Ada boleh jamin kita termasuk ahli syurga? Kita tak tahu. Kita sekarang ini dalam peringkat berjalan. Kita akan sampai destinasi, kita tak tahu apa yang akan berlaku pada kita di masa hadapan. Ya kan, nasib kita tak ada siapa yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Bolehkah kita jamin? Saya kan sudah belajar sekarang. Saya kan sudah belajar hari-hari baca Quran. Ya sekarang, esok berapa banyak orang yang dia belajar, dia penghujungnya melakukan maksiat. Berapa banyak orang yang mengaji Quran yang dia baca melaknat kepada yang baca. Bukankah di dalam hadis dinyatakan pertama orang masuk dalam neraka orang alim? Pertama orang masuk dalam neraka itu orang yang baca Quran. Awwalu man tusa'ar bihin nar yaumil qiyamah. Orang pertama akan dicampakkan ke dalam neraka hari kiamat al-alim, orang alim dan orang yang baca Quran. Kenapa orang alim masuk dalam neraka? Sebab dia tidak ikhlas dalam mencari ilmu atau menyampaikan ilmu. Ilmunya mungkin ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu tasawuf, ilmu aqidah, ilmu kalam. Sama juga orang yang belajar. Dia belajar ilmu tafsir, hadis, tapi niatnya tak betul. Ilmu yang dipelajari tak diamalkan. Faham? Jadi dalam hal ini bertanggung jawab. Tapi kalau dia belajar ilmu lillahi ta'ala, dia menyampaikan ilmu karena Allah ta'ala, maka dia berada pada tempat nomor 2 setelah para anbiya dan rasul. Tinggi kedudukannya, sebab ilmu itu adalah amalan, atau ilmu itu adalah amanah yang Allah berikan kepada para anbiya dan rasul, dan juga kepada para ulama. Jadi kedudukan ulama dekat dengan para anbiya. Fahim dong? Maka katanya di sini, ini persoalan penting, sangat penting untuk kamu beri perhatian. Apa itu? Perbuatan yang boleh memasukkan syurga dan menjauhkan daripada api neraka. Karena di akhirat nanti tak ada tempat kecuali 2, imma syurga atau neraka. Dan kita seorang pun daripada kita yang tahu di mana kita akan lalu jalan itu. Ya. Wasiqal ladzina kafaru ila an-nar zumara. Akan digiring orang-orang kafir menuju ke neraka kelompok-kelompok. Digiring itu maknanya dikawal. Dia bukan boleh pilih jalan lagi dah. Aku nak pergi ambil jalan sini masuk syurga, masih. Masing-masing sudah dikelompokkan. Lainnya itu sudah jelas. Orang-orang bertakwa, syakalladzina taqaw rabbahum. Orang-orang yang dia bertakwa kepada Allah digiring ke mana? Ke syurga. Orang bertakwa. Ada laluannya juga.
Masa itu tak ada lagi kuasa untuk memilih. Saya nak pergi sini dah, masih. Faham tak? Kita nampak itu macam kalau lorong tu sudah dibagi lurus seperti ini kan. Ya macam tu dah jalan. Nak pusing sana pusing tak ada laluan dah. Dan kita digiring tanpa ada pilihan. Nampak kambing kalau digiring sama itu, dia tak ada pilihan dah. Di sini kita punya hak untuk memilih. Di sini kita boleh memilih. Di sini kita boleh membezakan untuk kita pilih mana yang baik, mana yang tidak. Naam. Laqad sa'alta an 'azimin wa innahu la yasirun 'ala man yassarahu Allah. Untuk kita mendapatkan petunjuk yang dengannya kita boleh masuk syurga dan jauh daripada api neraka, akan menjadi mudah bagi orang yang dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuknya. Semoga Allah mudahkan kepada kita untuk dapat mengambil jalan yang membawa kita ke syurga dan menjauhkan kita ke dalam api neraka. Amin, amin, amin. Wa ya man wafaq ahlal khair lil khair wa aanahum alayhi wafiqna lil khairi wal jannati wa a'inna ya alaih. Amin ya rabbal alamin. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah. Sesungguhnya perkara ini mudah bagi orang-orang yang dimudahkan oleh Allah untuk mengambil jalan tersebut. Apa itu? Kata yang pertama, ta'budullaha la tusyriku bihi syai'a. Kamu sembah Allah dan jangan kamu menyekutukan Allah dengan apapun juga. Menyembah Allah Subhanahu wa taala dan tidak menyembah selain Allah. Apa arti sembahan kepada Allah? Taat pada Allah. Apa arti sembahan kepada Allah? Tidak melakukan maksiat terhadap Allah. Tapi orang dia mengatakan saya beriman kepada Allah, saya sembah Allah, tapi dia taat hawa nafsunya, melakukan maksiat, dia taat kepada syaitan, melakukan maksiat, dia curi hak orang, dia gunakan matanya untuk melihat hal-hal yang tak elok, dia gunakan tangannya untuk melakukan hal-hal yang tak elok. Dia sembah siapa? Kalau sembah Allah, suruh jaga mata, jaga telinga, jaga tangan, jaga kemaluan, jaga kaki. Itu Allah yang suruh. Yang Allah tak suruh, jangan guna mata pandang yang tak elok, jangan guna tangan mengeluk hal-hal yang tak elok, jangan guna kaki untuk hal yang tak elok, jangan guna kemaluan hal-hal yang tak elok. Itu Allah suruh. Kan? Gunakan mata melihat Quran, gunakan telinga mendengarkan Quran, gunakan tangan untuk hal-hal yang baik. Allah larang mata kita hal-hal yang melihat yang lucah, melihat hal-hal yang pandangan menghina kepada orang lain. Itu yang Allah larang. Tapi iblis kata, mata gunakan hal-hal yang tak elok, mata pandang orang dengan pandangan hina. Jangan gunakan mata melihat Quran. Iblis kata macam tu, syaitan kata macam tu. Lalu kita mengatakan saya beriman kepada Allah, saya taat kepada Allah, tapi perbuatannya ikut iblis. Iman jenis apa itu? Sementara kalau kita cakap ini syaitan laknat, mal'un, ini syaitan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala, mulut kita kata syaitan dilaknat, tapi di belakang kita ikut syaitan. Mengumpat orang ikut syaitan, melihat hal yang tak elok mengikut syaitan, menggunakan kata-kata yang tidak sopan dan tidak menepati santun, ikut kepada syaitan. Paham tu? Kita perlu untuk jujur, untuk ada amanah ketika mengatakan saya sembah Allah, saya beriman kepada Allah, tidak menyekutukan Allah. Buat apa yang Allah suruh, tinggalkan apa yang Allah larang. Itu baru apa yang dikata itu dikotekan oleh perbuatan, ditunjukkan dengan perbuatan. Ta'budullaha la tusyriku bihi syai'an. Baik itu larangan menyekutukan Allah dalam akidah dan juga larangan menyekutukan Allah dalam amal. Karena syirik ini ada dua. Syirik yang besar yaitu menjadikan Tuhan bersama dengan Allah. Syirik yang kecil adalah riya. Syirik yang kecil riya. Apa itu riya?
menyekutukan Allah dalam amal perbuatan. Beribadah tapi mengharapkan pujian daripada orang. Beribadah tapi nak menunjuk-nunjuk pada orang. Itu syirik kecil. Nah, wa tuqimus salata. Kamu mendirikan salat. Pada hadis Jibril, hal ini sudah dibahas. Mendirikan salat. Kita diperintahkan menjaga salat, kita diperintahkan untuk mendirikan salat. Mendirikan salat maksudnya jaga rukun, jaga adab, jaga sunnah. Faham? Menjaga salat itu tadi mendirikan. Menjaga salat maksudnya menjaga hak-hak salat sebelum salat dan menjaga hak-hak salat setelah salat. Sebelum salat rasa semangat untuk kita mendirikan salat. Dikumandangkan adzan seronok untuk melakukan salat. Menjaga hak salat, bersiap sedia dengan pakaian yang rapi dan wangi untuk kita melakukan salat. Ini kan private meeting kita dengan Allah Subhanahu wa taala. So kita kena jaga adab-adab itu. Menjaga hak salat selepas salat. Salatnya sudah selesai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zikirnya sudah. Jaga hak salat di luar salat. Apa jaga hak salat di luar salat? Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Jaga. Kita kan sudah salat, fahsya jangan buat. Kita dah salat, munkar jangan buat. Kalau tidak, macam mana kita akan mengaku kita salat kalau perbuatan kejinya dilakukan, perbuatan mungkarnya dilakukan. Allah kata salat mencegah orang daripada perbuatan keji dan mungkar. Tapi kita salat melakukan perbuatan keji dan mungkar. Yang salah siapa? Tak mungkin Allah salah. Problem ada kepada kita. Wa tuqimus salata wa tu'tiyaz zakata, dan mengeluarkan zakat. Dalam hadis Jibril kita sudah bahas, wa tasum Ramadan, dan juga berpuasa Ramadan. Zakat diwajibkan pada tahun kedua daripada hijrahnya Rasulullah. Puasa Ramadan juga diwajibkan pada tahun kedua daripada hijrahnya Rasulullah. Mendirikan salat diwajibkan pada tahun ke-10 dari kenabian Nabi Muhammad SAW pada peristiwa Isra dan Mi'raj. Jadi kewajiban rukun Islam itu pertama 2 kalimat syahadah, itu daripada memang syarat sahnya seibadah itu adalah kepada orang-orang yang beriman, kemudian salat, kemudian zakat, kemudian puasa Ramadan. Dan wa tahujjul bait, beribadah haji bagi siapa yang mampu diwajibkan oleh Allah. Ada mengatakan pada tahun kelima, ada mengatakan tahun ke-6. Walaupun baginda Rasulullah melaksanakan haji itu pada tahun ke-10. Pada tahun ke-10 daripada hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang dinamakan haji beliau namanya haji wada'. Nah, wa hada satu bahagian disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala adulluka ala abwabil khair. Melihat Mu'adz ini seorang yang sungguh-sungguh di dalam soalannya, dan Nabi melihat Mu'adz mampu untuk beramal, dan kecenderungan Nabi untuk lebih banyak memberikan nasihat, maka Nabi offer tambahan ilmu, tambahan amalan, tambahan kebaikan yang ingin dikongsi oleh Nabi kepada Mu'adz dan juga kepada umatnya, supaya mereka mengambil berat perkongsian Nabi yang memberi manfaat kepada umat itu sendiri. Menginginkan kebaikan untuk umatnya. Katanya, mahukah kamu aku beritahu tentang abwabul khair, pintu-pintu yang membawa kebaikan. Yakni itu pintunya, di dalamnya macam-macam kebaikan. Yang namanya pintu untuk kita masuk, di dalamnya macam-macam. Kita masuk madrasah, pintunya di dalamnya ada ruangan, ada musalla, ada bilik, ada kelas, ada mihrab, macam-macam. Tapi tak mungkin kita dapat itu semua kalau tak masuk melalui pintu. Maka kata baginda Rasulullah, mahukah kamu aku tunjukkan pintu-pintu kebaikan yang di dalamnya macam-macam kebaikan kamu boleh dapat. Apa pintu-pintunya? Yang pertama, as-saumu junnah. Puasa itu perisai. Junnah artinya perisai. Apa maksud perisai? Perisai itu kalau orang gunakan perisai dalam perang itu untuk mengelak daripada senjata musuh kena kepada dirinya.
Kalau itu panah ke, pedang ke. Kalau dia tak tangkis dengan perisai itu, mungkin kena kepada anggota badannya. Fahim dong? Maka Nabi menggambarkan, puasa itu umpama perisai. Kalau perisai itu untuk mengelak daripada bahaya benda tajam, pisau ke, pedang ke, tombak ke, panah ke. Puasa itu adalah perisai untuk tubuh badan daripada hawa nafsu ke, daripada menggunakan anggota badan hal-hal yang maksiat ke, daripada tergelincir mulut ini berkata dengan kata yang tak elok. yakni umpama macam mana perisai itu boleh menolak benda-benda tajam, puasa ini sendiri pun juga umpama perisai daripada hal-hal yang memudaratkan kepada diri sendiri, daripada hawa nafsu, daripada pan mata, daripada anggota tubuh badan. Yang paling dahsyat lagi adalah perisai kepada api neraka Jahannam. Saumu junnatun, puasa itu perisai daripada orang itu dimasukkan dalam api neraka. Oleh hada dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala syurga ini ada laluan pintu bagi orang yang berpuasa. Namanya pintu Ar-Rayyan. Bila hadis menyatakan ada pintu namanya Rayyan, yang hanya masuk situ adalah hanya orang-orang yang berpuasa sahaja. Oleh sebab yang demikian dikatakan puasa itu perisai daripada hal-hal yang memudaratkan, dan puasa itu adalah pintu kepada orang menuju ke syurga yang dengannya akan terhalang daripada api neraka. As-sawmu junnatun, puasa itu perisai daripada hal yang membahayakan, termasuk daripada api neraka. As-sawmu junnatun. Was-sadaqatu, yang kedua, tudfi'ul khati'ata kama yudfi'ul ma'u an-nara. Dan sedekah di antara pintu-pintu kebaikan, yang pertama dari puasa. Di atas kan sudah ada puasa, dah watasumu Ramadan kan? Kenapa diulang lagi puasa di sini? Merujuk kepada puasa yang sunnah setelah puasa yang wajib. Merujuk kepada puasa yang sunnah setelah puasa yang wajib. Jadi orang yang akan masuk pintu Rayyan itu orang yang menjaga puasa wajib dan puasa sunnah. Apakah puasa sunnah? Yang pertama, peringkat paling rendah puasa sunnah adalah berpuasa 3 hari dalam 1 bulan. Tak kisah hari apa saja, yang penting 3 hari. Yang kedua, 3 hari juga, tapi dipilih hari putih, ayyamul bidh, 13, 14, 15 mengikuti bulan Hijriyah. Paham tuh? Yang pertama tadi mutlak, minggu pertama 1, minggu kedua 1, minggu ketiga 1, 3 hari oke. Peringkat yang ketiga, puasa Isnin dan Khamis. Kemudian puasa Nabi Daud, sehari puasa sehari tidak. Seseorang dalam mengambil langkah dengan tadarruj, dengan berperingkat. Tak boleh 3 hari, ambil 1 hari dalam 1 bulan, tambah lagi 2 hari, lama-lama 3 hari. As-sawmu junnatun was-sadaqatu tudfi'ul khati'ata. Dan sedekah itu dapat memadamkan kesilapan, maksudnya dosa. Kama yudfi'ul ma'u wan-nara, seperti mana air dapat memadamkan api. Maksud di sini adalah fadilah sedekah itu menghapus dosa, dan fadilah sedekah itu memadamkan murkanya Allah Subhanahu wa taala. Karena sifat Allah itu maha memberi, bila ada orang yang suka memberi, dia telah mengambil sifatnya Allah dalam memberi. Karena dia meniru Allah dalam sifatnya yang maha memberi, maka dia akan mendapatkan ganti pada apa yang diberikan kepada orang lain, dan akan meredakan atau menghilangkan murkanya Allah kepada dia. Dengan demikian, sedekah ini mengandung makna menghapuskan dosa dan memadamkan murkanya
Allah Subhanahu wa taala, seperti mana api kalau menyala dipadamkan dengan api. Api itu simbol kepada kemarahan, sementara air yang memadamkan adalah menghilangkan kemarahan tadi. Memadamkan api, meredakan kemarahan atau menyejukkan kemarahan untuk tidak marah. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala akan ridha kepada orang yang bersedekah. Wa salatul rajuli min jawfil lail, dan salatnya seorang lelaki di waktu malam, afdhalus salah ba'da salatil maktubah salatul lail. Afdhalus salah ba'dal maktubah salatul lail. Salat yang paling baik setelah salat wajib adalah salat malam. Salat yang paling baik setelah salat wajib adalah salat malam. Oleh hada digalakkan orang bangun malam di sini hatta 2 rakaat. Hatta 2 rakaat di tengah-tengah malam. Fahimtum ayuhan nas afshu salam wa at'imu at-ta'am wa sallu bil wasilul arham wa sallu bil lail wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Wahai sekalian manusia, sebarkan salam, sambung silaturahim, beri makan kepada orang, dan sholatlah kamu di waktu malam, kamu akan masuk surga dengan salam, dengan selamat. Melihat dikatakan bahwasanya tidak sempurna pelajar ilmu itu kalau tidak ada wirid qiyamul lail. Tak cukup sempurna, tak cukup syarat. Kalau ada orang datang ke rumahnya Imam Ahmad bin Hanbal, katanya saya mau belajar hadis, katanya. Maka diletakkan di bilik macam asrama macam itulah. Di hadapan biliknya diletakkan air bekas supaya dia bangun malam dan berwudu. Ternyata malam-malam dia tak bangun, subuh baru bangun. Sampai terbit selesai semua dah pagi-pagi. Kata Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan kepada murid, kau bawa barang kamu balik ke rumah. Kamu tak layak, tak cukup syarat untuk masuk untuk belajar. Enggak, apa sebabnya? Kamu tak bangun malam. Sudah menjadi satu hal kewajiban bagi pelajar ilmu agama untuk bangun malam. Kewajiban walaupun bukan dari Allah Subhanahu wa taala. Hukum salat malam kita semua jelas hukumnya sunnah. Tapi bagi seorang pelajar ilmu mesti bangun malam. Paham tuh? Melihat kalau dikejutkan untuk bangun malam jangan marah. Itu yang akan ambil manfaat antum sendiri. Kita bangun malam, ya dapat pahala siapa? Ya kita, bukan yang bangunkan. Yang bangunkan dapat pahala kasih kejut ya. Syaitan bagi tahu kepada orang itu. Tapi kan bangun malam kan hukumnya sunnah. Kamu tak sholat pun tak dapat dosa. Itu hak aku lah. Tak dapat pahala aku bangun. Kalau tak nak aku nak tidur terpulang kepada aku. Syaitan cakap macam tu. Kita di sini tak bagi ruang syaitan kacau. Kita nak di sini pelajar dapat pahala, bukan kurang pahala. Kita nak pelajar di sini bangun malam supaya ilmunya berkat, bukan nak dapat ilmu tapi tak berkat. Kita nak pelajar itu mendapatkan perhatian dari Allah dengan bangun malam. Oleh hada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Alladzi yaraka hina taqum." Dialah Allah yang nampak kamu ketika kamu bangun malam. Kan hari-hari Allah nampak kita. Kenapa dalam hal ini yaraka hina taqum? Nampak kamu ketika bangun malam. Maksudnya perhatian khusus diberikan oleh Allah kepada orang yang bangun malam. Yang tidur malam rugi. Faham dong? Wa salatul rajuli fi min jawfil lail thumma tatajafa junubuhum anil madaji'. Ditafsirkan dalam hadis bahwasanya ini bagi mereka yang bangun malam. Tatajafa junubuhum anil madaji', menjauhkan diri mereka daripada tempat pembaringan, maksudnya bangun malam. Dalam tafsir juga dikatakan bahwasanya ianya adalah orang yang menjauhkan diri daripada tempat pembaringannya di waktu maghrib, antara maghrib dengan isya, maka dia jauhkan daripada tidur. Karena dahulu orang munafik selepas maghrib tidur, tak salat isya dan tak salat subuh. Nah, hatta balagha ya'malan. Thumma qala ala ukhbiruka bi ra'sil amri
wa amudihi wa dzirwati atau wa dzurwati sanamihi. Maukah kamu aku beritahukan tentang ra'sul amr, yakni ra'sul amr ini pokok-pokok masalah, wa amudihi, tiang-tiangnya, wa dzirwatu sanamihi, dan kemuliaan yang tertinggi daripada amalan itu. Qultu bala ya Rasulullah, ya Rasulullah aku mahu. Tadi Mu'ad tanya satu benda, Nabi offer lagi. Maukah kamu aku beritahukan tentang pintu-pintu kebaikan? Beritahu oleh Nabi apa pintu-pintu kebaikan. Dia beritahu lagi, kamu mau aku beritahukan tentang pangkal kepada masalah yang baik, kemudian tiang-tiangnya, kemudian yang puncak daripada kebaikan. Maukah kamu beritahu kepada kamu itu? Makin diberitahukan oleh Nabi hal-hal yang memberikan manfaat kepada kita kan. Kalau diberitahukan kan untuk kita beramal, bukan untuk kita dengar saja. Qultu bala ya Rasulullah, ya Rasulullah aku nak juga. Katanya Rasul amri al-Islam. Pokok kepada segala masalah itu adalah Islam. Maknanya bermula daripada Islam itulah yang akan memberikan image yang baik pada kita. Apapun kebaikan yang kita lakukan, kalau tidak diyakini sebagai ajaran Islam yang diperintahkan oleh Allah, maka kebaikan itu hanya kebaikan dalam bentuk gambaran saja. Nah, wa amudihi, wa amuduhu as-salah, tiang kepada Islam itu salat. Wa dzirwatu sanamihi al-jihad, dan pangkal yang tertinggi daripada Islam itu adalah al-jihad. Olehada kita digalakkan ketika meminta kepada Allah untuk dapat ruang untuk berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, untuk mendapatkan syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kita tak ada sekarang, macam mana nak jihad kita? Nak berjihad dengan siapa? Macam mana mekanismenya? Macam mana caranya? Mustahil zaman ini kita kalau untuk nak create jihad negara bukan ikut 100% seperti mana undang-undang dalam Islam. Macam mana kita nak jihad? Kita tak ada latihan untuk masuk dalam jihad, angkat senjata ke, kalau nak dengan pedang ke atau dengan pistol ke. Macam mana kita nak jihad? Ya, kita mau jihad karena mesti ada kesiapan kan. Jangan kita pegang, kita nak jihad, nak gunakan pistol. Pegang pistol tak tahu, ini untuk macam mana nak masukkan peluru, kita tak tahu macam mana. Kan perlu latihan, perlu ada kesediaan. Ya kan? Atau nak berperang dengan pedang, ya kita kan ada pedang, kita ada latihan juga. Lalu macam mana kita nak jihad dengan kondisi sekarang ini? Faham tak? Jika perkara jihad mustahil atau sukar untuk dilakukan di era zaman ini, bukan mustahil, tapi sukar untuk dilakukan, mungkin sebagai bagian tepat boleh berlaku, seperti di beberapa negara yang sedang berhadapan dengan kekejaman Yahudi. Kalau kita tidak boleh berjihad dengan apa dimaksudkan di dalam syariat tentang jihad, biarlah kita punya cita-cita untuk kita berjihad. At least paling tidak kita pernah meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, yang dengan permintaan dan doa itu mungkin akan dikabulkan dan digolongkan dengan para syuhada. Tapi kalau sama sekali tak nak, berarti dia meninggalkan sesuatu yang mulia. Wa dzirwatu sanamihi, ketinggian daripada segala yang ada dalam Islam itu adalah al-jihad fi sabilillah. Faham dong? So jika tidak berpeluang dengan banyak sebab untuk berjihad, minta kepada Allah agar supaya kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala mati di jalan Allah Subhanahu wa taala sebagai syahid. Dikatakan dalam hadis Nabi Muhammad SAW, kebanyakan para syuhada daripada golongan umatku adalah orang-orang yang mati di atas katil pembaringannya. Maksudnya bukan di medan perang, tapi dikumpulkan dengan para syuhada. Dengan apanya? Semangatnya, doanya, dengan ilmunya. Karena arti jihad ini juga macam-macam. Ya kan? Orang mencari ilmu karena Allah, jihad fi sabilillah.
Orang yang terbunuh karena membela kehormatannya atau keluarganya atau hartanya, dia mati syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang meninggal dunia saat melahirkan, dia akan dikumpulkan dengan para syuhada. Ya kan? Beberapa ada syahidud dunia wal akhirah, ada syahidu al akhirah, sebelum saya sebutkan tadi. Faham dom? Jadi wadirwatu sanamihi al jihad. Nah, orang mengorbankan hartanya di jalan Allah itu pun jihad. Kan? Jahidul kuffara, perangilah orang-orang kafir yang memerangi kepada kita itu bi alsinatikum, dengan lisan kamu, wa amwalikum, dengan harta kamu, menegakkan kebenaran, memberitahukan hal-hal yang hak terhadap apa yang dilakukan oleh musuh. Itu pun bahagian daripada jihad. Hasan bin Thabit berjihad dengan syairnya. Nah, dengan harta kamu, dengan duit yang dikorbankan di jalan Allah, itu pun jihad. Termasuk dengan anggota tubuh badan, yaitu dengan mengangkat senjata, itu pun bahagian daripada jihad. Fil hadis, orang keluar daripada rumahnya mencari ilmu karena Allah, maka dia fisabilillah, sehingga dia balik. Antum semua dalam keadaan jihad. Kalau betul niatnya, kalau betul dia punya fokusnya, apa yang ada dalam niat kita ketika kita belajar di tempat ini, itu yang menentukan adakah kita sedang berjihad atau tidak. Nah, semoga Allah berikan kepada kita niat yang baik untuk mencari ilmu, supaya waktu yang kita lalui di madrasah ini adalah sebagai jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, dan tak sia-sia waktu yang kita lalui. Sayang, dah ada di tempat ilmu, bukunya ada, gurunya ada, semuanya ada. Yang tak ada nawaitu untuk mencari ilmu karena Allah Ta'ala. Maka hatam 49 tahun dekat madrasah ini tak ada dia jihad fisabilillah. Apa sebabnya? Dia haramkan dirinya sendiri. Dengan apa? Dengan tidak ada kesungguhan dan niat yang betul. Niat itu bukan guru yang boleh paksa. Dia sendiri kena menghadirkan. Paham dong? Ala ukhbiruka bimilaki dzalika kullihi. Ditambah lagi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, maukah kamu aku beritahukan bimilaki dzalika kullihi, yakni untuk kamu dapat semua itu dan tak ada sedikit pun yang menghalangkan untuk kamu untuk mendapatkan kesemua itu, untuk kamu dapat kontrol sesuatu, mendapatkan semua yang kebaikan yang saya sebutkan tadi. Katanya, bala wa Rasulullah, ya wa Rasulullah, apa itu? Fa akhadha bilisanihi. Nabi memegang kepada lisannya. Thumma qal kuffa 'alaika hadha, jaga ini, lidah, daripada pembicaraan yang tak betul. Qultu ya Nabi Allah, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bih. Wahai Nabi Allah, kita ni akan dicatat ke, akan dihisab ke, akan dihitung ke apa saja yang kami cakap. Kata Nabi, thaqilatka ummuka. Ini kalimat thaqilatka ummuka ini kalimat yang biasa digunakan oleh orang Arab bila ingin menunjukkan rasa takjub atau hal-hal yang pelik atau menghairankan. Bagaimana benda ini tak tahu? Kalau kita dekat Malaysia ni kan, kalau ada hal-hal yang alamak, ya kan? Kalimat alamak ini kan ungkapan rasa, dia mengungkapkan sesuatu, ya kan? Apa lagi selain alamak, apa ni? Falhasil. Jadi kalimat-kalimat seperti ini adalah kalimat ekspresi terhadap maksud di mana Nabi merasa hairan kenapa tak tahu benda ini, atau benda ini begitu clear, lebih kurang macam tu. Wa hal yakubbun nasa fi nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Bukankah manusia itu dicampakkan ke dalam api neraka bermula daripada wajahnya atau manakhir ini hidung, melainkan disebabkan oleh kerana lidah-lidah mereka. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala lindungi lidah kita
supaya dengan begitu kita dapat apa yang Nabi sebutkan tadi semua itu, daripada pintu kebaikan, daripada pangkal Islam dan juga tiangnya, termasuk punca ketinggian daripada Islam seseorang berupa jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Semuanya itu dapat kita dapatkan rahasianya dengan kita menjaga kita punya mulut, kita punya lidah. يا من وفق أهل الخير للخير وفقنا للخير وأعنا عليه. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه وفقنا للخير وأعنا عليه. آمين آمين آمين. انشد يا منشد. بسم الله. آمين. أهلا وسهلا بالحبيب الواصل من بعد ما نامت عيون العادل. أهلا وسهلا بالحبيب الواصل من بعد ما نامت عيون العاذلين. أهلا وسهلا بالحبيب الواصل من بعد ما نامت عيون العاذلين. أحييتني بالقرب منك وباللقاء من بعد موتي بالعباد القاتلين. أحييتني بالقرب منك وباللقاء من بعد موتي بالبعاد القاتلين. يا من هواه وحبه ووداده سكن السويدا من فؤاد الداخلين. يا من هواه وحبه ووداده سكن السويدا من فؤاد الداخلين. أنت المراد وأنت غاية مطلبي من كل عال في الوجود وسافلين. أنت المراد وأنت غاية مطلبي من كل عال في الوجود وسافلين. راحت بروحي صبوة وصبابة بجمالك الفرد البديع الكامل. فغدوت من بين الأنام مدلها ومولها في حال صب ذاهل. ذهبت به السكرات من كأس الهنا والأنس لا من كأس خمر الباطن. فتراه فار عن عوالم حسه لا يستفيق لقول ضد عادل. فاشرب شراب العارفين الأولياء الجامعين لكل وصف فاضلين. فاشرب شراب العارفين الأولياء الجامعين لكل وصف فاضل. واخضع لساقيهم وقطب مدارهم وإمام سالك سبلهم والواصلين. غوث البرية كلها ومغيثها عن إذن سيده المليك العادل. إن شئت تعرفه وتعلم وصفه بطريقة الإجمال فاسمع سائلين.
هو سيد متواضع متخشع ورع تقي زاهد في العاجل، الشرع سيرته الحقيقة حاله، ومن العبودة بالمقام الحافل. بر رحيم بالخلائق كلهم، يرعى الوجود بعين لطف شامل، يمتد من بحر البحور محيطها، خير الأنام بعاجل وبآجل. يمتد من بحر البحور محيطها، خير الأنام بعاجل وبآجل. صلى عليه الله ما هب الصبا، أو صار حاد قصده برواحله، والحمد لله رب العالمين. أحسن. لمن هذا؟ والحداد. أحسن. فاتنا شفنا رسول الله وبعد أصحابه زواج ذرة مات نفسا ممنوع يرى من هذا